Hai, Assalamualaikum. Hari ini saya nak share resepi Aiskrim Malaysia ala Magnum yang viral tu. Buat sedap kan? Jom kita start masak. Okey, mula-mula kita akan cairkan dulu coklat masakan. Saya gunakan dark chocolate coins brand Barrels tu. Korang boleh cairkan coklat ni guna macam-macam cara. Salah satu dengan cara double boiling. Nak guna cara macam saya dalam video ni pun boleh, tak kisah. Janji coklat tu cair. Jangan campurkan minyak atau apa-apa bahan dengan coklat ni ya. Bila dah cair macam ni, tutup api, keluarkan mangkuk coklat dan biar ia sejuk di suhu bilik. Okey, untuk aiskrim saya guna dari whipping cream sebab rasanya lagi sedap dan berlemak. Lepas tu untuk bagi rasa manis, saya gunakan susu pekat manis dan saya tambah susu full cream. Dan ais sekali overlet. Overlet ni ialah stabilizer untuk buatkan tekstur aiskrim lebih creamy. Boleh cari dekat kedai runcit atau pasaraya, biasanya memang ada jual. Kisar semua bahan selama 2 minit. Nak hasil aiskrim lagi gebu, boleh putar guna mixer sampai kental. Kalau guna mixer tak payah letak overlet pun tak apa. Tapi sebab guna blender, saya tambah. Okey, bila coklat masakan kita dah tadi dah menyejuk sikit, boleh tuang masuk dalam piping bag dan pipe masuk coklat ni ke dalam plastik aiskrim. Tinggalkan ruang kosong dalam 1.5 inci dekat bahagian atas plastik aiskrim untuk kita ikat nanti dan ratakan coklat dalam plastik aiskrim ni. Dan akhir sekali tuang adunan aiskrim ke dalam plastik guna corong. Pastikan lepas ratakan coklat, terus tuang adunan aiskrim. Jangan tunggu coklat keras dalam plastik baru nak tuang aiskrim, nanti memang tak jadi. Tuang masa coklat masih cair, baru otomatik coklat tak bercampur dengan aiskrim. Dan ketatkan plastik aiskrim dengan cara macam ni dan lepas tu ikat mati dengan kemas. Senang ikat, jangan pakai sarung tangan plastik macam saya ni . Okey, sekarang bolehlah korang sejukkan aiskrim ni atau keraskan di bahagian sejuk beku semalaman. Satu malam, okey? Okey, sebelum tu, jangan lupa follow TikTok Limau Nipis Official. Terima kasih.